Petikan surat Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Sahabat-sahabatku yang dikasihi, hati kamu adalah seumpama cermin yang berkilat. Kamu mesti membersihkannya daripada debu dan kekotoran yang menutupinya. Cermin hati kamu itu telah ditakdirkan untuk memancarkan cahaya rahasia-rahasia ilahi. Bila cahaya dari Allah adalah cahaya bagi semua langit dan bumi, mula menyinari ruang hati kamu, lampu hati kamu akan menyala. Lampu hati itu berada di dalam kaca, kaca itu sifatnya seumpama bintang berkilau-kilauan terang benderang. Kemudian kepada hati itu anak panah penemuan-penemuan suci akan hinggap. Anak panah kilat akan mengeluarkan daripada awan petir maksud, bukan dari timur atau barat, dinyalakan dari pohon zaitun yang diberkati, dan memancarkan cahaya ke atas pokok penemuan, sangat tulen, sangat lutsinar sehingga ia memancarkan cahaya walaupun tidak disentuh oleh api. Kemudian lampu makrifat hikmah kebijaksanaan akan menyala sendiri. Mana mungkin ia tidak menyala sedangkan cahaya rahasia Allah menyinarinya. Sekiranya cahaya rahasia ilahi bersinar ke atasnya, langit malam kepada rahasia-rahasia akan menjadi terang oleh ribuan bintang-bintang, dan berpandukan bintang-bintang kamu temui jalan kamu. Bukanlah bintang yang memandu kita tetapi cahaya ilahi. Lantaran Allah menghiaskan langit rendah dengan keindahan bintang-bintang. Sekiranya lampu rahasia-rahasia ilahi dinyalakan di dalam diri batin kamu, yang lain akan datang secara sekaligus atau beransur-ansur. Sebahagiannya kamu telah ketahui, sebahagian yang lain akan kami beritahu di sini. Baca, dengar, coba pahamkan. Langit ketidaksedaran kelalaian, yang gelap akan dinyalakan oleh kehadiran ilahi dan kedamaian serta keindahan bulan purnama yang akan naik dari ufuk langit memancarkan cahaya di atas cahaya, berterusan meninggi di langit, melepasi peringkat yang ditentukan sebagaimana yang Allah telah tentukan bagi kerajaannya, sehingga ia bersinar penuh kemuliaan di tengah-tengah langit, menghambat kegelapan kelalaian. Aku bersumpah demi malam apabila ia senyap sepi, dengan cuaca pagi yang cemerlang, malam ketidaksedaran kamu akan melihat terangnya hari siang. Kemudian kamu akan menghirup air wangi kenangan dan bertaubat di awal pagi, terhadap ketidaksedaran kelalaian, dan menyesali umur kamu yang dihabiskan di dalam lena. Kamu akan mendengar nyanyian burung bulbul di pagi hari dan kamu akan mendengarnya berkata, mereka tidur sedikit sahaja di malam hari dan pada awal pagi mereka memohon keampunan Allah. Allah bimbingkan kepada cahayanya sesiapa yang dia kehendaki. Kemudian kamu akan melihat di ufuk langit peraturan ilahi akan matahari ilmu batin mula terbit. Ia adalah matahari kamu sendiri, lantaran kamu adalah yang Allah beri petunjuk, dan kamu berada pada jalan yang benar, dan bukan mereka yang dia tinggalkan di dalam kesesatan. Dan kamu akan memahami rahasia. Tidak diizinkan matahari mengejar bulan dan tidak pula malam mendahului siang. Tiap sesuatu berjalan pada landasan masing-masing. Akhirnya ikatan akan terurai selaras dengan perumpamaan yang Allah adakan untuk insan dan Allah mengetahui tiap sesuatu, dan tabir-tabir akan terangkat dan kulit akan pecah, mendedahkan yang seni di bawah pada yang kasar. Kebenaran akan membuka tutupan mukanya. Semua ini akan bermula bila cermin hati kamu dipersucikan. Cahaya rahasia-rahasia ilahi akan memancar padanya jika kamu berhajat dan bermohon kepadanya, daripadanya, dengannya. Pengenalan segala puji dan puja untuk Allah, Tuhan yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Dia yang mengumpul segala pengetahuan di dalam zatnya dan dia jualah pencipta segala pengetahuan dengan keabadian. Segala kewujudan bersumberkan wujudnya. Segala puji bagi Allah lantaran dia menghantarkan Quran yang mulia yang mengandungi di dalamnya sebab-sebab ia diturunkan yaitu untuk memperingatkan manusia tentang Allah. Dihantarkannya kepada pembimbing yang memandu manusia pada jalan yang benar dengan yang paling perkasa di antara agama-agama. Selawat dan salam ke atas Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang tidak diajar oleh makhluk tetapi diajar olehnya sendiri. Baginda Sallallahu Alaihi Wasallam adalah nabinya yang terakhir, penyambung terakhir pada rantaian kenabian yang diutus kepada dunia yang sedang hanyut di dalam huru hara, yang paling mulia di kalangan nabi-nabinya, dimuliakan dengan kitab suci yang paling suci dan paling mulia. Keturunan Baginda Sallallahu Alaihi Wasallam adalah pembimbing bagi orang-orang yang mencari. Sahabat-sahabat Baginda Sallallahu Alaihi Wasallam adalah pilihan dari kalangan orang yang baik-baik dan murah hati. Semoga kesejahteraan dan keberkatan yang melimpah-limpah dikurniakan kepada ruh-ruh mereka. Tentu sekali yang paling berharga di antara yang berharga, paling tinggi, permata yang tidak ternilai, barang perniagaan yang paling menguntungkan manusia, adalah ilmu pengetahuan. Hanya dengan hikmah kebijaksanaan kita boleh mencapai keesaan Allah, Tuhan sekalian alam. Hanya dengan hikmah kebijaksanaan kita boleh mengikuti rasul-rasulnya dan nabi-nabinya. Orang yang berpengetahuan, yang bijaksana, adalah hamba-hamba Allah yang tulen yang dia pilih untuk menerima perutusan ilahi. Dia lebihkan mereka daripada yang lain semata-mata dengan kebaikan rahmatnya yang dia curahkan kepada mereka. Mereka adalah pewaris nabi-nabi, pembantu-pembantu mereka, yang dipilih oleh rasul-rasulnya untuk menjadi khalifah kepada sekalian manusia. Mereka berhubungan dengan nabi-nabi dengan perasaan yang amat seni dan kebijaksanaan yang sangat tinggi.
Allah yang Maha Tinggi memuji orang-orang yang memiliki hikmah kebijaksanaan. Kemudian kami wariskan kitab itu kepada mereka yang kami pilih daripada hamba-hamba kami, tetapi sebahagian daripada mereka menganiayai diri mereka sendiri, dan sebahagian daripada mereka cermat, dan sebahagian daripada mereka kehadapan dalam kebajikan-kebajikan dengan izin Allah, yang demikian adalah kurniaan yang besar. Surah Fatir, ayat 32. Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, pemegang hikmah kebijaksanaan adalah pewaris nabi-nabi. Penduduk langit mengasihi mereka dan di atas muka bumi ini ikan-ikan di laut bertasbih untuk mereka hingga kepada hari kiamat. Dalam ayat lain Allah yang Maha Tinggi berfirman, tidak takut kepada Allah daripada hamba-hambanya melainkan orang-orang yang berilmu pengetahuan. Surah Fatir, ayat 28. Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, pada hari pembalasan, Allah akan mengumpulkan sekalian manusia, kemudian mengasingkan yang berilmu di antara mereka dan berkata kepada mereka, wahai orang-orang yang berilmu, aku kurniakan kepada kamu ilmuku karena aku mengenali kamu. Tidak aku kurniakan hikmah kebijaksanaan kepada kamu untuk aku hukumkan kamu pada hari ini. Masuklah ke dalam surga-surgaku. Aku telah ampunkan kamu. Segala puji milik Allah, Tuhan sekalian alam lantaran Dia kurniakan makam yang tinggi kepada hamba-hambanya yang taat dan memelihara mereka daripada dosa dan menyelamatkan mereka daripada diseksa. Dia berkati ahlul hikmah dengan menghampiri mereka. Sebahagian daripada murid-murid kami meminta supaya kami sediakan sebuah buku yang memadai buat mereka. Sesuai dengan permintaan dan keperluan mereka kami siapkan buku yang ringkas ini semoga ia dapat mengobati dan memuaskan mereka serta yang lain juga. Kami namakan buku ini, Sir Al-Asrar Fi Mayahtaju Ilahi Al-Abrar, atau, rahasia dalam rahasia-rahasia yang kebenarannya sangat diperlukan. Dalam pekerjaan ini kenyataan di dalam kepercayaan dan perjalanan kami dibukakan. Setiap orang memerlukannya. Dalam menyampaikan hasil kerja ini kami bahagikannya kepada 24 bab karena terdapat 24 huruf di dalam pengakuan suci, La ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah, dan juga terdapat 24 jam dalam satu hari. Permulaan penciptaan semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kamu kejayaan di dalam amalan-amalan kamu yang disukainya dan semoga kamu memperolehi keredaannya. Pikirkan, tekankan kepada pemikiran kamu dan fahamkan apa yang aku katakan. Allah yang Maha Tinggi pada permulaannya menciptakan cahaya Muhammad daripada cahaya suci keindahannya. Dalam hadis qudsi Dia berfirman, aku ciptakan ruh Muhammad daripada cahaya wajahku. Ini dinyatakan juga oleh Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dengan sabdanya, mula-mula Allah ciptakan ruhku. Pada permulaannya diciptakannya sebagai ruh suci. Mula-mula Allah ciptakan kolam. Mula-mula Allah ciptakan akal. Apa yang dimaksudkan sebagai ciptaan permulaan itu ialah ciptaan hakikat kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kebenaran tentang Muhammad yang tersembunyi. Dia juga diberi nama yang indah-indah. Dia dinamakan Nur, cahaya suci, karena dia dipersucikan dari kegelapan yang tersembunyi di bawah sifat Jalal Allah. Allah yang Maha Tinggi berfirman, sesungguhnya telah datang kepada kamu dari Allah, cahaya dan kitab yang menerangkan. Al-Maidah, ayat 15. Dia dinamakan akal yang meliputi akal universal karena dia telah melihat dan mengenali segala-galanya. Dia dinamakan kolam karena dia menyebarkan hikmah dan ilmu dan dia mencurahkan ilmu ke dalam huruf-huruf. Roh Muhammad adalah zat atau hakikat kepada segala kejadian, permulaan dan kenyataan alam maya. Baginda Sallallahu Alaihi Wasallam menyatakan hal ini dengan sabdanya, aku daripada Allah dan sekalian yang lain daripadaku. Allah yang Maha Tinggi menciptakan sekalian roh-roh daripada roh Baginda Sallallahu Alaihi Wasallam, di dalam alam kejadian yang pertama, dalam bentuk yang paling baik. Muhammad adalah nama kepada sekalian kemanusiaan di dalam alam arwah. Dia adalah sumber, asal-usul dan kediaman bagi sesuatu dan segala-galanya. 4000 tahun selepas diciptakan cahaya Muhammad, Allah ciptakan Arasy daripada cahaya mata Muhammad. Dia ciptakan makhluk yang lain daripada Arasy. Kemudian dia hantarkan roh-roh turun kepada peringkat penciptaan yang paling rendah, kepada alam kebendaan, alam jirim dan badan. Kemudian kami turunkan ia kepada peringkat yang paling rendah. Surah Tin, ayat 15. Dia hantarkan cahaya itu daripada tempat ia diciptakan, dari alam lahut, yaitu alam kenyataan bagi zat Allah, bagi keesaan, bagi wujud mutlak, kepada alam nama-nama ilahi, kenyataan sifat-sifat ilahi, alam bagi akal asbab kepunyaan roh yang meliputi, roh universal. Di sana dia pakaikan roh-roh itu dengan pakaian cahaya. Roh-roh ini dinamakan roh pemerintah. Dengan berpakaian cahaya mereka turun kepada alam malaikat. Di sana mereka dinamakan roh rohani. Kemudian dia arahkan mereka turun kepada alam kebendaan, alam jirim, air dan api, tanah dan angin dan mereka menjadi roh manusia. Kemudian daripada dunia ini dia ciptakan tubuh yang berdaging, berdarah. Kemudian kami jadikan kamu dan kepadanya kamu akan dikembalikan dan daripadanya kamu akan dibangkitkan sekali lagi. Surah Taha, ayat 55.
Selepas peringkat-peringkat ini Allah memerintahkan roh-roh supaya memasuki badan-badan dan dengan kehendaknya mereka pun masuk. Maka apabila aku sempurnakan kejadiannya dan aku tiup padanya rohku. Surah Sad, ayat 72. Sampai masanya roh-roh itu terikat dengan badan, dengan darah dan daging dan lupa kepada asal-usul kejadian dan perjanjian mereka. Mereka lupa tatkala Allah ciptakan mereka pada alam arwah Dia telah bertanya kepada mereka. Adakah aku Tuhan kamu? Mereka telah menjawab, iya, bahkan. Mereka lupa kepada ikrar mereka. Mereka lupa kepada asal-usul mereka, lupa juga kepada jalan untuk kembali kepada tempat asal mereka. Tetapi Allah Maha Penyayang, Maha Pengampun, sumber kepada segala keselamatan dan pertolongan bagi sekalian hamba-hambanya. Dia mengasihani mereka lalu Dia hantarkan kitab-kitab suci dan rasul-rasul kepada mereka untuk mengingatkan mereka tentang asal-usul mereka. Dan sesungguhnya kami telah utuskan Musa membawa ayat-ayat kami, sambil kami mengatakan, hendaklah kamu keluarkan kaum kamu dari kegelapan kepada cahaya, dan ingatkan mereka kepada hari-hari Allah. Surah Ibrahim, ayat 5. Yaitu, ingatkan roh-roh tentang hari-hari di mana mereka tidak terpisah dengan Allah. Ramai rasul-rasul telah datang ke dunia ini, melaksanakan tugas mereka dan kemudian meninggalkan dunia ini. Tujuan semua itu adalah membawa kepada manusia perutusan, peringatan serta menyadarkan manusia dari kelalaian mereka. Tetapi mereka yang mengingatinya, yang kembali kepadanya, manusia yang ingin kembali kepada asal-usul mereka, menjadi semakin berkurangan dan terus berkurangan di telan zaman. Nabi-nabi terus diutuskan dan perutusan suci berterusan sehingga muncul roh Muhammad yang mulia, yang terakhir di kalangan nabi-nabi, yang menyelamatkan manusia daripada kehancuran dan kelalaian. Allah yang Maha Tinggi mengutuskannya untuk membuka mata manusia, yaitu membuka mata hati yang ketiduran. Tujuannya ialah mengejutkan manusia dari kelalaian dan ketidaksedaran dan untuk menyatukan mereka dengan keindahan yang abadi, dengan penyebab, dengan zat Allah. Allah berfirman, katakan, inilah jalanku yang aku dan orang-orang yang mengikuti daku kepada Allah dengan pandangan yang jelas basirah. Surah Yusuf, ayat 108. Ia menyatakan jalan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Baginda Sallallahu Alaihi Wasallam dalam menunjukkan tujuan kita telah bersabda, sahabat-sahabatku adalah umpama bintang di langit. Sesiapa daripada mereka yang kamu ikuti kamu akan temui jalan yang benar. Pandangan yang jelas basirah, datangnya daripada mata kepada roh. Mata ini terbuka di dalam jantung hati orang-orang yang hampir dengan Allah, yang menjadi sahabat Allah. Semua ilmu di dalam dunia ini tidak akan mendatangkan pandangan dalam basirah. Seseorang itu memerlukan pengetahuan yang datangnya daripada alam gaib yang tersembunyi, pengetahuan yang mengalir daripada kesedaran ilahi. Dan kami telah ajarkan kepadanya satu ilmu dari sisi kami, ilmu laduni. Surah Kahfi, ayat 65. Apa yang perlu seseorang lakukan ialah mencari orang yang mempunyai pandangan dalam basirah, yang mata hatinya celik, dan cetusan serta perangsang daripada orang yang seperti ini adalah perlu. Guru yang demikian, yang dapat memupuk pengetahuan orang lain, mestilah seorang yang hampir dengan Allah dan berupaya menyaksikan alam mutlak. Wahai anak-anak Adam, saudara-saudara dan saudari-saudari, bangunlah dan bertaubatlah kerana melalui taubat kamu akan memohon kepada Tuhan agar dikurniakannya kepada kamu hikmahnya. Berusaha dan berjuanglah, Allah memerintahkan. Dan berlumba-lumbalah kepada keampunan Tuhan kamu dan surga yang lebarnya, seluas langit dan bumi, yang disediakan untuk orang-orang yang berbakti. Yang menderma di waktu senang dan susah, dan menahan marah, dan memaafkan manusia, dan Allah kasih kepada mereka yang berbuat kebajikan. Surah Imran, ayat 133 dan 134. Masuklah kepada jalan itu dan bergabunglah dengan kafilah kerohanian untuk kembali kepada Tuhan kamu. Pada satu masa nanti jalan tersebut tidak dapat dilalui lagi dan pengembara pada jalan tersebut tidak ada lagi. Kita tidak datang ke bumi ini untuk merosakkan dunia ini. Kita dihantar kemari bukan untuk makan, minum dan berak. Roh penghulu kita menyaksikan kita. Baginda Sallallahu Alaihi Wasallam berduka cita melihat keadaan kamu. Baginda Sallallahu Alaihi Wasallam telah mengetahui apa yang akan berlaku kemudian hari apabila Baginda Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, duka citaku adalah untuk umat yang aku kasihi yang akan datang kemudian. Apa sahaja yang datang kepada kamu datang dalam keadaan salah satu bentuk, secara nyata atau tersembunyi. Nyata dalam bentuk peraturan syarikat dan tersembunyi dalam bentuk hikmah kebijaksanaan atau makrifat. Allah yang Maha Tinggi memerintahkan kita supaya mensejahterakan zahir kita dengan mematuhi peraturan syarikat dan meletakkan batin kita dalam keadaan yang baik dan teratur dengan memperolehi hikmah kebijaksanaan atau makrifat. Bila zahir dan batin kita menjadi satu dan hikmah kebijaksanaan atau makrifat dengan peraturan agama, syarikat bersatu, seseorang itu sampai kepada makam yang sebenarnya, hakikat. Dia alirkan dua laut, padahal kedua-duanya bertemu. Antara dua itu ada dinding yang kedua-duanya tidak mampu melewatinya. Surah Imran, ayat 19 dan 20. Kedua-duanya mesti menjadi satu. Kebenaran atau hakikat tidak akan diperolehi dengan hanya menggunakan pengetahuan melalui panca indera dan deria-deria tentang alam kebendaan.
Dengan cara tersebut tidak mungkin mencapai matlamat, sumber, yaitu zat. Ibadat dan penyembahan memerlukan kedua-duanya yaitu peraturan syarikat dan makrifat. Allah berfirman tentang ibadat. Dan tidak aku jadikan jin dan manusia melainkan untuk mengabdikan diri kepadaku. Surah Zariyat, ayat 56. Dalam lain perkataan, mereka diciptakan supaya mengenali daku. Jika seseorang tidak mengenalinya bagaimana dia boleh memujinya dengan sebenar-benarnya, meminta pertolongannya dan berkhidmat kepadanya. Makrifat yang diperlukan bagi mengenalinya boleh dicapai dengan menyingkap tabir hitam yang menutupi cermin hati seseorang, menyucikannya sehingga bersih dan menggelapkannya sehingga bercahaya. Kemudian perbendaharaan keindahan yang tersembunyi akan memancar pada rahasia cermin hati. Allah yang Maha Tinggi telah berfirman melalui Rasul-Nya. Aku adalah perbendaharaan yang tersembunyi. Aku suka dikenali, lalu aku ciptakan makhluk supaya aku dikenali. Tujuan suci diciptakan manusia ialah supaya mereka mengenali Allah, memperolehi makrifat. Ada dua peringkat makrifat yang suci. Seseorang itu perlu mengenali sifat-sifat Allah dan dalil-dalil yang menjadi kenyataan atau penzahiran bagi sifat-sifat tersebut. Satu lagi ialah mengenali zat Allah. Di dalam mengenali sifat-sifat Allah manusia secara zahirnya dapat menikmati kedua-duanya yaitu dunia dan akhirat.